Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Semoga anda-anda anda semua sudah menunaikan solat duha. Insya-Allah. Sebagai tanda kesyukuran kita atas nikmat yang Allah bagi pada kita, serta rezeki yang Allah bagi pada kita. So, hari ini kita santai-santai. hari ini saya nak berkongsi sedikit cerita tentang diri saya lah Okay uh, Semasa saya Hilang uh, hampir uh, 85 ke 90% Penglihatan saya Ada ramai trader yang PM saya lah Adakah dia Disebabkan terlalu lama tengok chat Atau yang berkaitan dengan Trading lah Tapi um, Sejujurnya tidak lah Ha uh, Cuma saya tidak nafikan uh, apabila kita melihat uh, komputer ataupun monitor dalam satu jangka masa yang lama dia ada kebarangkalian ada risiko untuk memudaratkan mata kita eh. Okey. Uh, saya mula jatuh sakit pada tahun 2018 iaitu pada bulan Mac yang mana pada ketika itu uh, saya muntah-muntah dan uh, sakit perut lah Aa, dan hampir seminggu saya duduk di rumah hanya pergi klinik berdekatan sehinggalah aa, pada satu hari kakak saya datang dan tengok kondisi saya yang agak teruk, saya dibawa terus ke hospital lah. Okey, sebaik saja sampai di hospital, tugas aa, telah mengambil darah saya untuk mendapatkan bacaan gula dan pada waktu itu bacaan tidak dapat dibaca aa, dan jadi dia suspek saya ada. Masalah disebabkan kencing manis lah Dan saya dimasukkan ke uh, Zon merah Dan pada waktu tu dimasukkan air dan sebagainya lah Then um, Dipindahkan ke wad biasa untuk satu hari Dan saya dapat, saya ingat lagi uh, Pada keesokan harinya ramai yang datang Menziarahi saya daripada rakan-rakan sekolah tapi waktu tu uh, Saya rasa macam tak ada apa-apa lah uh, And then Masuk hari ke 2, Saya telah ditolak ke CCU Dan di CCU tu lah uh, Saya telah ditidurkan Selama hampir lima hari huh? Disebabkan uh, kondisi saya yang agak teruk. Uh, masa tu semua orang dah baca Yasin lah. <laughs> Aa, dan saya sendiri bila sedar Saya terpinga-pinga di mana saya berada Alright So itu sebahagian sahajalah Kalau nak ceritakan lagi panjang Siapa yang datang rumah saya aa, Belajar forex Yang nak tahu cerita tu dengan lebih lanjut Bolehlah saya share okay, Cuma saya nak pesan kat sini ialah uh, Pada waktu itu Ada satu virus yang telah menyerang diri saya Iaitu virus yang dipanggil Meliodosi So virus ni virus rare uh, Dia jarang kena pada orang-orang yang biasa Tapi dia uh, Suka pada orang yang ada kecayaan manis kronik lah. Dan pada waktu itulah saya diserang Dan saya tak pasti di mana saya mendapat virus tu Cuma Virus ni dia berkaitan dengan tanah uh, Cuma saya ingat seminggu sebelum saya sakit Saya ada pergi ke politicsen bersama keluarga uh, Saya tak pasti Okay, itu tak kisahlah. Itu sebagai asbab dia. Um, dan disebabkan virus inilah dia telah menyerang organ-organ dalaman saya dan banyak organ-organ dalaman yang dalaman saya bernanah-nanah. Ya, jadi saya terpaksa tinggal di wad selama 54 hari untuk menjalani rawatan uh, antibiotik ha. 54 hari ya, duduk di hospital. Okey, dan pada waktu tu, uh, sebenarnya sebulan sebelum saya jatuh sakit, saya kehilangan uh, penglihatan saya di sebelah uh, kiri mata saya ni. Uh, di sebelah kiri. Saya kalau saya tutup ni, saya tak nampak ni. Tak nampak. Uh, hanya saya nampak sikit je tepi ni. Okay. So um, Pada waktu tu saya ingat uh, Saya pergi ke hospital dan saya ingat dia cataract lah Dan Doktor set appointment saya pada waktu tu Hampir uh, Dua bulan selepas tu tak silap saya So jadi saya dirawat uh, Di dalam Masa antibiotik tu saya juga mendapatkan rawatan mata lah uh, Dan pada waktu tu saya dapat Haa uh, Informasi yang juga tak berapa cantik Di mana Mata kiri saya ni Banyak sarah-sarah mata yang dah rosak uh, Dan uh, uh, Doktor tengok Mata kanan saya pun berpotensi Jadi doktor telah melakukan beberapa bedahan dan sebagainya Dan uh, Bermula Bermula Julai 2018. Uh, saya mula menerima penglihatan yang sebegini sehingga saat inilah yang mana saya hanya mampu melihat 15 ke 20% lah. Uh, saya punya penglihatan ni boleh digambarkan sebeginilah untuk mudah sebab saya tak boleh nak tafsirkan apa yang saya nampak pada orang yang normal ha, sehingga sedangkan saya sampai saat ni saya dah lupa macam mana perlihatan saya yang normal sebab dah hampir 2 tahun saya uh, mengharungi kehidupan dengan mata begini ya. ok tak kisahlah sebab uh, ujian yang kita nampak pada saya ni mungkin saya rasa besar tapi ada orang yang ujian dia lebih besar daripada apa yang saya hadapi sekarang So uh, kembali kepada macam mana kita boleh tafsirkan penglihatan saya tu ialah eh kalau kita tengok handphone brightness 100 anda boleh turunkan brightness tu kepada mungkin dalam 20 ke 15 ha, uh, itulah penglihatan yang saya nampak setiasa berada dalam keadaan senja gelap ah uh, gelap Okey. So jadi dengan um, apa yang saya nak sampaikan kat sini sebenarnya ialah uh, pada waktu kenapa saya boleh menghidapi kecemasan kronik ialah mungkin juga faktor-faktor yang saya undang sendirilah. Uh. Mesti lebih-lebih lagi waktu 6 bulan sebelum saya balik er, saya jatuh sakit, saya bekerja di Kemboja. Di mana uh, Di sana tidak Tidak ada uh, Sewaktu saya bekerja saya, Kita tidak makan di kantin Sebab kantin dia ada Mengandungi benda yang tidak halal Jadi mostly saya banyak minum uh, kopi dan sebagainya lah Untuk alas perut Sehingga balik rumah lah Daripada 6 pagi hingga eh, Daripada Daripada tujuh pagi sehingga tujuh malam eh, Dekat balik rumah baru masak Apa semua sebagainya Dan waktu tu badan saya memang agak menyusut kurus Tapi pada waktu tu saya ingatkan uh, Saya kurus sebab duduk sana lah uh, Tapi bila saya balik kat sini pun uh, Kondisi kurus tu agak tidak Memberansangkan lah Dan ramai yang tegur dia kata Lain macam kurus ni Okay So So pada saya lah, selepas saya lah tidak melakukan medical check-up yang selalu uh, Sebab Pada waktu tu saya rasa macam diri saya ni kuat lah uh, Dan waktu saya bekerja di Sony dulu pun saya seorang yang aktif Pesukan uh, Banyak aktiviti dah yang uh, melibatkan saya dan Ramai saya, yang tahu uh, kebolehan saya dalam sukan dan jadi kita rasa macam diri kita ni power lah ha, Power kebal ha, Tapi tidak sebenarnya eh? So jadi anda-anda di luar sana jagalah kesihatan Dan lakukanlah uh, pemeriksaan sekiranya berlaku Benda-benda yang pelik-pelik pada diri kita lah ha, Sebab tu semua sebagai indikator ha, Bukan dalam forex je ada indikator Dalam diri pun ada indikator Sebab dia bagian mana Kita tak nampak Right so, Jadi sejak uh, Ilang penglihatan ni lah Saya mula melakukan Aktiviti Sebagai full time trader Di rumah uh, Dengan baki nikmat yang ada ni Saya cuba sebaik mungkin Dan pada waktu sama Saya buat juga marketing lah Supaya uh, Macam sistem affiliate Dan sebagainya Supaya saya dapat Sedikit income Untuk melampung Saya dan keluarga Aa, dan atas dorongan juga saya ingin buat uh, YouTube channel ni lah sebagai perkongsian saya. Memandangkan saya ada banyak masa di rumah, jadi mungkin saya boleh luangkan masa saya untuk berkongsi ilmu-ilmu yang Allah pinjamkan pada saya Pada anda semua. Dan insya Allah uh, saya harap dia hanya boleh memberi manfaat bukan saja pada anda, mungkin pada orang-orang di sekeliling anda lah. Insya Allah. Okay. So, jadi setiasalah jaga kesihatan kita dengan baik. Kita tahu mati itu pasti. Ha, tapi, janganlah kita memburukkan keadaan ataupun merosakkan diri kita dengan benda-benda yang tak sepatutnya lah. Ha. Memang macam dulu biasa waktu saya merokok kan. Kadang-kadang ha, bila ada orang tegur, ramai juga yang menjawab. Ha, yang tak merokok pun meninggal meninggal dunia betul. Ha. Tapi benda tu boleh memudaratkan kita lah. Ha. Sama lah benda-benda lain ni ya. kadang-kadang kita pun selalu dengar yang forex trader selalu ada forex-forex trader yang meninggal dunia secara mengejut akibat serangan jantung dan sebagainya. Ha. mungkin uh, asbab dia itu sebagai asbab lah tapi mungkin um, lifestyle kita yang boleh mendorong benda-benda macam tu untuk berlaku lah uh, okay? so itu saja perkongsian ringkas daripada saya dan saya harap anda, -anda semua boleh support subscribe uh, like channel youtube saya ni dan kongsi dengan rakan-rakan anda Siapa tahu uh, perkongsian anda nanti aa, boleh memberi manfaat pada mereka dan sedikit manfaat pada saya lah. InsyaAllah. Okey ya, jaga diri, jaga SOP, jaga kesihatan kita selalu. Dan selesalah jaga hubungan kita antara insan. Dan yang paling penting ialah hubungan kita dengan Allah SWT lah. Sebab dia pemberi segala-galanya. Ingat ya. Eh? Okey wabillahi taufik wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh